Tengok adik pun. Adik, pukul berapa ni, dik? Dah tidur lagi. Dah nak pukul 12 tengah malam dah. Masih lagi kuat nak ke? Adik, adik nak cycling ya? Cycling, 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 bicycle. Bicycling nak cycling. Cycling, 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 bicycle. Ada Faisal. Faisal Farihin mana? Duk buat apa tu? Semua orang dah tidur. Orang Fatih dah tidur. Tok Ma dah tidur. Kak Cik pun dah nak tidur. Umi? Tak tidurlah lagi. Sebab Faisal tak tidur lagi. Kasih batuk. Okay.